Allah Ta'ala bagi, dia nak test kita, dia nak uji kita, dia nak tengok sabar mana kita. Sebab itu tuan-tuan, dalam menghadapi ujian, peganglah tiga benda ini. Pertama, sabar. Kedua, bertakwa. Jadi makin baik. Dan yang ketiga, tawakal kepada Allah. Yang lain-lain tuan-tuan, serah kepada Allah. Allah Ta'ala akan bantu tuan-tuan. Saya tutup ceramah malam ni dengan dua ayat. Semalam saya dah bagi dah dekat Masjid Kubang Pasu. Hari ni saya nak bagi lagi. Walaupun tuan-tuan mungkin dah tengok dalam Facebook semalam, mereka buat live streaming semalam, live FB semalam. Sebab apa saya nak bagi? Sebab petang tadi, bukan petang, pagi tadi, ada satu mesej masuk. Dia ni kanser tahap 4. Di kepala ni ada kanser, di payudara dia ada kanser. Dia kena hari tu bulan 8. Dia main jumpa saya. Dia kata, "Ustaz, saya kanser tahap 4. Oh, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Doktor nak buang belah kiri. Tengok-tengok di kepala ni pun ada. Oh, sudah. Betul? Ustaz, macam mana nak buat?" Saya kata, "Sabarlah. Saya bagi benda ni, akak buat. Saya bagi benda ni, akak ikut. Dan insya-Allah," saya kata, "saya nak pergi umrah bulan 10. Saya akan buat di sana." Tuan-tuan, tadi dia hantar mesej. Dia buat scan minggu lepas. Tadi doktor panggil dia. Doktor kata, "Hak di kepala ni tak ada dah, hilang lah. Hak di dada ni pun hilang lah." Doktor tanya, "Makan ubat kampung ke?" Saya menitik air mata tuan-tuan. Apa saya buat? Saya pi umrah. Dia kata, "Kak, saya nak bawa akak pi umrah. Akak sakit. Tak larat. Kalau akak larat, saya nak bawa." Tiap-tiap kali saya pi umrah, saya akan bawa orang kanser. Sebab saya yakin sungguh pada Allah. Bila kita masuk tawaf tu, niat tu, kita tengok lampu hijau tu, niat nak tawaf, lepas yang niat tu, kita baca alam tarokai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, surah al-fil 1000 kali. Sepanjang makcik-makcik duk tawaf tu, jangan duk baca hal lain lah. Melainkan baca Rabbana Atina. Ya, waktu Yamani nak pergi ke Hajar Aswad dah. Yang lain tu tuan-tuan baca start. Sampailah tuan-tuan bertahlul, gunting rambut, sa'i tu baca yang tu. Pijaklah tempat tu. Niat dalam hati, "Ya Allah, biarlah ayat ni membakar sel-sel kanser dalam badan aku." Ada yang tak ada nak habis 100 kali ya dia baca sampai sa'i. Tak apa, sepanjang duduk di Mekah 6 hari baca sampai cukup 1000 kali. Nombor 1, 1000. "Ustaz, makcik tak larang nak pergi ustaz. Duit pun tak ada ustaz." "Oi, Tok Sapi, duit tak ada. Baca di Sungai Petani ni. Baca di Taman Ria pun boleh. Duduk di rumah Taman Ria pun baca. Makcik, makcik bukan Taman Ria. Taman apa? Taman Sedih. Taman Sedih pun tak apa. Baca lah. Baca 1000 kali. Duk, jangan duk tengok TV je. Sakit-sakit tengok TV, Gegar, tengok Amalina. Baca tu, niat dalam hati, buang kanser tu. Kalau di Mekah lagi bagus. Baik, satu. Kedua, bila sakit, duduk saja-saja bila sakit, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif." Ya Latif itu sebutlah, dia melembutkan kesakitan. Yang ketiga, minuman harian, makanan harian kita, air, beras ke, gula ke, apa ke yang kita makan. Orang-orang kanser, gula dia tak mahu lah, manis. Dia lagi cepat membiak. Tuan-tuan, ambilkan makanan yang minuman, makanan seharian ni. Tuan-tuan bacakan pada dia surah Ar-Ra'd. Alif, Lam, Ra, Ain, Dal. Alif, Lam, Mim, Ra. Surah Ar-Ra'd. Baca sampai habis surah tu pada benda-benda tadi.
jadikan makanan harian tuan-tuan, minuman harian insya-Allah tuan-tuan. Surah Ar-Ra' adalah surah kilat, surah petir, surah elektrik. Yang orang duk buat kimo tu, dia duk membakar sel-sel tu dengan elektriknya tuan-tuan, dengan sel kimo tu tuan-tuan, panas dia. Muka jadi hitam, bulu kening ni pun gugur. Mudah-mudahan Allah bakar sel-sel dalam badan kita. Dan hari ni tuan-tuan dia hantar mesej, dia kata, "Ustaz, alhamdulillah hilang dah sel-sel dia Ustaz." Dia kata, "Tak apalah kak, teruskan perubatan di hospital. Di samping akak amalkan benda-benda ni." Jadi tuan-tuan, malam ni saya ijazahkan tiga benda ni pada tuan-tuan. Mana nak tahu kok jadi pada kita, anak cucu kita, kita boleh buat. Mudah-mudahan keberkatan Allah turun kepada kita semua. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekadar itu sahajalah. Terima kasih bagi tuan-tuan yang melawat sekolah saya. Bagi tuan-tuan yang nak derma pada sekolah saya tak minta derma pun. Tuan-tuan boleh pergi ke gerai Al-Barakah di belakang. Nak cari kepiah Ustaz Kazim ke? Nak cari madu Ustaz Kazim ke? Bukan madu, madu lebah. Nah, nak cari apa benda pun tuan-tuan boleh belilah apa benda. Buku-buku saya, air penawar ke apa ke, semuanya didermakan pada pusat pendidikan Al-Barakah di Kampung Manjui. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih kepada pegawai-pegawai perpaduan KRT.